Sebelum ini dibicarakan tentang bagaimana usaha untuk merakyatkan sains dan menginsankan teknologi. Tetapi soalan yang lebih asasi kepada Marhain, halaya yang berada di lapangan. Apa ertinya semua ini bersama Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi sebelum ini? Dan kami undang sekali lagi yang berhormat, Dato' Sri Dr. Dr. Adham Baba. Assalamualaikum, Dato' Sri. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu cuman kata yang sangat menarik perhatian saya sekurang-kurangnya. Yeah. Banyak dibicarakan sebelum ini bersama Rina tentang mm hmm. dasar, enabler dan yep. juga usaha-usaha uh, yang telah pun dilengkapkan. 2030 Malaysia akan menjadi high-tech nation. Yep. ...negara berteknologi tinggi. Hmm. Tetapi kalau kita cuba menerjemahkan hasrat itu... ...kepada marhain di bawah... ...soal merakyatkan sains dan menginsankan teknologi ini... ...dari kacamata mesti, bagaimana limpahan itu... ...akan dapat dirasakan oleh rakyat keseluruhannya? Itu soalan awal saya. Ya, yeah. perkara yang dibangkit mestilah dekat dengan rakyat. Hmm. Dan ketika ini, tentu sekali rakyat bertanyakan... ...bagaimana kita boleh uh, membantu mereka... ...menyelesaikan uh, konflik yang... Uh, ketara depan mata kita. Okay. Uh, yang pertama tentu sekali krisis uh, bekalan makanan. Okay. Kita mula dari situ. Dan ya, hmm. kita mula di situ uh, krisis bekalan makanan ini melibatkan input dan output. Okay. Jadi input ni melibatkan pelbagai kaedah. Hmm. Antaranya MOSTi eh uh, telah pun uh, membuka bilik gerakan hmm. ataupun war room pada 10 Jun hmm. yang lepas. Okay. Di mana kita telah melihat eh uh, keseluruhan ...teknologi yang telah digunakan di negara kita... Mm -hmm. ...yang mampu untuk uh, sebagai enabler kepada... ...mengurangkan kos mm -hmm. dan menambah uh, produktiviti. Okay. Itu perkara penting. Mm -hmm. Jadi kita perlu lihat bagaimana uh, kita membantu mm -hmm. masyarakat... ...melalui teknologi. Yeah. Dan uh, tentu sekali teknologi ini uh, telah ada dalam senarai... Uh, ...kita di War Room... Mm -hmm. Dan setakat ini ada 46 teknologi okay. yang berasaskan kepada bagaimana kita dapat mengurangkan kos uh, input okay. dan menambah produktiviti. Yeah. Antara contoh yang ketara sekarang ini tentu sekali uh, bekalan makanan untuk haiwan, yeah. ternakan. Yeah. Uh, jadi kos untuk uh, bekalan... ...ternakan mm -hmm. uh, merupakan uh, rumput, dedak, yeah. hampas dan sebagainya. Mm -hmm. Untuk uh, permulaan dalam teknologi yang kita ada... Uh, ...tentu sekali uh, kita ada teknologi yang bagaimana digunakan... Mm. Uh, ...dan dikeluarkan oleh agensi nuklear Malaysia. Okay. Iaitu biak bakar uh, rumput napier mm. yang baru. Okay. Uh, maknanya dengan adanya teknologi terbaru, rumput napier ini yang diusahakan teknologinya oleh agensi nuklear Malaysia okay. dapat menambah jumlah protein hmm. uh, dalam rumput tersebut dan membantu uh, pertumbuh besaran uh, haiwan ternakan yeah. dan uh, rumput napier ini juga boleh digunakan sebagai salaj hmm. kedua tentu sekali melalui agensi nuklear Malaysia hmm. kita dapat menolong membantu Uh, ...70,000 puluh ribu padi yang ditanam dengan benih baru bereti baru padi is 21 yang lebih tahan eh, kepada cuaca okay. yang ekstrim okay. dan dengan adanya benih uh, baru bereti padi is 21 ini mm. yang menggunakan uh, teknologi yang dikeluarkan oleh agensi nuklear Malaysia okay. iaitu uh, arus sinar kama mm. yang mana Tentu sekali 40,000 petani telah pun uh, menggunakan benih ini. Uh -huh. Dan benih ini uh, dapat uh, menambah yield uh -huh. uh, 40 hingga 50%. Uh -huh. Di samping itu dapat mengurangkan kos uh, input. Okay. Jadi ini membantu sangat uh, uh -huh. daripada sekuriti makanan okay. dan bekalan beras kita terutama sekali. Yeah. Dan dengan adanya uh, teknologi ini, dia berkait rapat juga dengan teknologi yang baru okay. iaitu penggunaan sensor. Uh -huh sensor-sensor yang perlu digunakan seperti sensor soil management, hmm. sensor pH, hmm. sensor berkaitan dengan udara, hmm. sensor yang berkaitan dengan penggunaan uh, environmental uh, climate. Yeah. Jadi ini diusahakan oleh uh, Nano Malaysia Berhad hmm. ataupun dipanggil Nano Malaysia hmm. yang mana dia mengeluarkan beberapa produk Uh, berteknologi tinggi okay. uh, terhadap sensor-sensor ini. Mm -hmm. Dan sensor-sensor ini uh, adalah yang menggunakan apa yang dipanggil revolution IONT, mm -hmm. uh, revolution internet of nanothing. Mm. Uh, jadi projek yang kita telah usahakan untuk membantu uh, dari segi sekuriti makanan ni ialah bagaimana projek yang sedang berlangsung di Manong Perak. Okey. iaitu kita menggunakan teknologi solar sebagai pem pemboleh daya kepada pembekalan tenaga. Okey. kepada teknologi sensor di mana produk-produk uh, yang berkaitan dengan tanaman tu okay. dapat diusahakan. Okay. menggunakan uh, aqua akuak kaca. Mhm. Mm kaca ni maknanya Uh, berbeza dengan hidro hydroponic. Okey. Uh, aquaponik akuaponik hydroponic. Akuaponik ni dia dalamnya ada melibatkan ternakan ikan juga. Okey. Kalau hydroponic hmm. dia tidak ada ternak ikan. Cuma dia ada soil, dia ada tanaman okay. dan dia ada uh, kaedah irrigation hmm. uh, yang menggunakan uh, IoT. Okey. Uh, itu tak termasuk dengan aeroponik. Hmm. Aeroponik maknanya dia tak ada soil. Hmm. Tetapi hmm. dia sprinkler keluarkan nano baja tersebut hmm. dan ada root plant itulah. Yeah. Jadi ketiga-tiga ini ada perbezaan. Hmm. Jadi kita sekarang cuba untuk memastikan bahawa aquaculture hmm. ataupun aquaponik itu uh, menjadi satu uh, teknologi yang boleh membantu. Yeah. Dan dia boleh dilakukan di peringkat uh, dataran mm -hmm. ataupun vertikal. Mm -hmm. Jadi vertikal farming. Mm -hmm. Dan kita ada juga usahakan supaya ada program yang dipanggil Surf X1 okay. iaitu pertanian uh, pintar. Eh, mm -hmm. Bagaimana boleh menghasilkan produk-produk uh, makanan terutama sekali uh, tanaman eh, uh, bermutu tinggi mm -hmm. uh, dalam keadaan yang dipanggil ...climate Independent hmm. Greenhouse hmm. yang mana boleh uh, membantu tanaman-tanaman yang bermutu tinggi hmm. dan uh, menggunakan teknologi IoT, uh, nano hmm. uh, sensor, baja dan sebagainya. Yeah. Jadi uh, dengan adanya uh, aquaponik ini, uh, dia membantu uh, grower, hmm. grower dipanggil petani apa pentani. grower pengeluar, pengeluar. Hmm. Uh, pelbagai kan. Uh, output. Okay. Kalau tak hanya hanya tanaman berunsurkan tanaman makanan, mm -hmm. dia ada juga ikan. Oh, yeah. Ya. Ikan mm -hmm. jadi kita boleh uh, laksanakan di daratan mm -hmm. eh. ni, teknologi-teknologi inilah. Mm -hmm. Jadi menggunakan nano sense uh, filter ni, mm -hmm. kita bukan saja dapat menghalang tumbuh uh, tumbuhan lumut, yeah. Kita boleh pastikan sistem uh, irrigation mm -hmm. ataupun uh, dripping of water tu pengairan tu hmm. dapat dikawal 24 jam. Yeah. Inilah antara teknologi, teknologi kita yang kita gunakan. Yeah. Tapi sumber tenaga penting iaitu gunakan solar. Yeah. Solar teknologi baru mm -hmm. di mana kos uh, output akan turun. Yeah. Yeah. kerana penggunaan solar tu uh, dilaksanakan secara uh, automatik yeah. selama 24 jam lah. Ya. Yeah. Yeah. Jadi inilah antara usaha-usaha yang dilakukan oleh Warum Mosdi mm -hmm. ketika ini kita dah kenal pasti 46 teknologi yang boleh digunakan. Okay. Saya boleh sebut lagi ada lagi yeah. teknologi yeah. tetapi uh, kita akan usahakan bersama dengan Jabatan Pertanian uh, Malaysia. Yeah. Untuk perikanan kita bersama dengan uh, Nikmat mm. dengan LKM dan juga Jabatan Perikanan Malaysia. Yeah. Mm -hmm. Jadi ini ini antara sumbangan mesti untuk memastikan bahawa bekalan makanan, okay. sekuriti makanan dengan menggunakan teknologi terkini mm -hmm. dapat diusahakan ya, di samping mengusahakan supaya kos uh, input itu dapat diturunkan yeah. dan produktiviti dapat tingkatkan. Ya. Yeah. Datuk saya yakin 46 mm. uh, teknologi itu kita perlukan masa lebih panjang untuk membutirkan satu persatu. Yep. Saya dapat mengutip tadi sekitar 6 atau mungkin 7 teknologi yang sudah pun kita bincangkan. Yeah. Uh, satu elemen yang menarik perhatian saya adalah soal saya yakin ...kita tidak miskin idea hmm. kerana kebanyakan teknologi dan idea itu... ...kita boleh pungut di dalam desa buana, ramai yang melakukannya. Hmm. Tetapi behavioral science, sikap, hmm. uh, take up rate, penerimaan... ...kalangan pemain yang ada hmm. kerana kita memahami kerangkanya. Ini musti. Yep. Tadi banyak agensi-agensi di luar musti. Yeah. Jadi soal mengasuh rakyat sebab kita bercakap soal science, uh, apa merayakan ...sains dan menginsankan teknologi. Hmm. Bagaimana behavioral ini... ...boleh dipengaruhi dalam kerangka musti supaya kita punya... ...penerimaan yang lebih baik dalam kalangan pemain-pemain ini yang ada apa ya. yang boleh kita lakukan ini melibatkan pemudayaan hmm. uh, pemudayaan uh, membawa erti kita perlu mulakan uh, penerima gunaan teknologi itu hmm. di peringkat bawah ya yeah. uh, bermula dengan uh, industri yang dipanggil stem lah hmm. uh, science uh, teknologi engineering matematik uh, perlu dipupuk supaya uh, dalam kerangka rancangan Malaysia ke-12 hmm. dia menyebut dua perkara pertama adoption okay. iaitu penerima gunaan. Mm -hmm. Penerima gunaan ini seperti melawat kata dia akan melibatkan apa yang dipanggil panggil uh, behavior. Mm. Uh, behavior awal lah. Yeah. Dan yang kedua leveraging. Mm. Leveraging ini kita tambah nilai, tambah nilai yeah. leverage lah. Mm. Apa yang ada tu kita leverage. Mm. Uh, teknologi yang ada tu mm. supaya behavior tersebut diguna pakai. Mm. Sentiasa di di uh, praktikan mm. uh, di perikat. Rakyat, hmm. umbi. itu yang saya sebut uh, awal dalam wawancara saya hmm. uh, teknologi ini kalau kita kuasai kita akan jadi seperti mereka yang saya sebutlah Bill Gates, hmm. uh, Mark Zuckerberg, Elon yeah. Musk, uh, Steve Jobs, hmm. yeah, hmm. berapa nama Jack Ma, hmm. Jack Ma dia e-commerce e hmm. platform, uh, behavior e-commerce yeah. dan pandemik Covid 19 ni mengajar kita bagaimana essential services ni menggunakan pendigitalan. Yeah. Jadi terbaru ni tentu saya akan cakap mengenai uh, digital economy. Okay. Bagaimana pergerakan ekonomi itu menggunakan teknologi digital hmm. sangat penting. Untuk itu kita ada produk-produk yang kita sebut hmm. uh, yang sedia ada dalam negara kita sendiri. Yang di luar banyak sebenarnya teknologi yang boleh kita adopt. Hmm. Uh, mungkin kita menggunakan kaedah teknologi transfer behavior teknologi transfer sebelum yeah. ini. Yeah. Tapi yang penting bagaimana negara kita ialah negara pencipta mm. untuk mencapai high tech nation 2030. Mm. Kita punya kerangka menjadikan behavior untuk kita minat dan menguasai teknologi dan mm. uh, insan teknologi itu yeah. tinggi nilai dia mm. dan tercapai. Mm. Jadi dengan adanya beberapa panduan-panduan uh, dasar sains yeah. inovasi dasar sains teknologi inovasi negara Pemboleh daya melalui MySTIE 1010 tersebut, mm. kita mampu untuk melaksanakannya uh, secara holistik dan dia mesti across the board. Yeah. Teknologi ini bukan milik musti. Mm -hmm. Teknologi ini milik semua uh, agensi kementerian kerana setiap agensi kementerian menggunakan teknologi. Yeah. Dan mm -hmm. untuk mempercepatkan ekonomi digital, digital ekonomi ini, dia perlu teknologi. Yeah. Lepas itu kita ada teknologi 5G sekarang mm. yang ditunggu-tunggu oleh rakyat. Mm -hmm dan behavior penggunaan 5G ini perlu dipertingkatkan dengan ilmu hmm. penguasaan teknologi tersebut, penggunaannya, adoption of the technology itself. Hmm. Jadi kita balik kepada bagaimana teknologi yang dibangunkan oleh agensi, dia panggil agensi angkasa, hmm. uh, MISA ataupun My Space Agency hmm. yang dapat membantu para nelayan dengan penggunaan teknologi satelit. Yeah. Remote sensing. Hmm. Remote sensing ni banyak diperkatakan okay. uh, dalam teknologi. Hmm. Uh, tetapi remote sensing ni uh, ikutkan uh, bau hmm. yang ba ba banyak dikatakan komunikasi. Yeah. Uh, satelit ini ada tiga: hmm. satu komunikasi, kedua navigasi, hmm. ketiga remote sensing. Yeah. Jadi yang terkini remote sensing. Sebab itu teknologi yang dibangunkan oleh My Space agensi ataupun agensi angkasa Malaysia ini. Hmm terhadap teknologi remote sensing hmm. banyak membantu terutama nelayan kita hmm. dari segi uh, ekosistem uh, nelayan uh, untuk mencari yeah. pendapatan yeah. pertama menggunakan remote sensing dia dapat uh, mengnafasi melalui aplikasi hmm. uh, di mana kawasan ikan yang banyak hmm. Jadi nelayan tak payah pergi tempat yang tadi kan. Yeah. Kita menggunakan connection dengan Nikmat, gunakan Jabatan Perikanan mm. Malaysia dengan menggunakan LKM. Kita beritahu mereka para nelayan yang uh, ramai ni mm. yang perlu diberikan maklumat di mana locality uh, kawasan yang ikan ya melalui remote sensing tersebut. Mm. Ini teknologi yang sangat luar biasa yeah. dan dia perlu perlu digunakan untuk mendapat faedah yang luar biasa juga. Ya. Yeah. Dan uh, kita juga dapat uh, membantu dengan remote sensing the mm. uh, met meteorology yeah, uh, cuaca, cuaca mm -hmm. di mana kita ada eh monsoon, kita yeah. ada ombak mm -hmm. dan juga mm -hmm. teknologi ini digunakan supaya navigate tu mm. betul betul ya yeah. jadi dengan adanya kerjasama mm -hmm. antara uh, Nikmat uh, LKIAM mm -hmm. Jabatan Perikanan Malaysia dengan yeah. Maisa Mosti yeah. Ha, kita sebenarnya membantu hmm. banyak hmm. dan ini menambah input dan mengurangkan. Hmm. Tentu kalau mereka tepat pergi kepada lokasi yang tentu, penggunaan diesel akan kurang. betul. Hmm. Ha, penambahan Kecekampan jumlah tangkapan ke... akan bertambah. Hmm. Ha, ini ini yang membantu. Yeah. Sangat membantu kita. Yeah. Datuk Sri, ada beberapa soalan besar cuba saya gabungkan dalam hmm. dua minit berbaki ini. 20-30 Malaysia akan menjadi negara berteknologi tinggi. Yeah. Kita tadi bercakap soal behaviour. Mm. Uh, selalunya membentuk behaviour ini akan selalu saja dirujuk kepada kementerian pelajaran. Mm. Tapi hari ini saya bertanya kepada menteri sains, teknologi dan inovasinya yeah. uh, kerana capaian di Malaysia ini adalah membentuk pemikiran yang saintifik. Mm. Uh, dia merentas termasuklah soal teknologi adoption yeah. sebelum teknologi adaptation. Uh, dan kita melihat bahawa ini antara dunia yang sudah terbuka. Kita mm. memerlukan keterbukaan itu untuk mendedahkan rakyat dan juga pengguna, pemain industri hmm. kepada teknologi. Tapi kita juga tahu halangannya soal ekonomi uh, yang kemudiannya pergi kepada kementerian-kementerian lain. Tadi dicakap, diceritakan tentang war room. Yep. War room untuk cabaran hmm. semasa. Yeah. Uh, bagaimana uh, extension daripada hmm. war room itu boleh kita perkasakan supaya kita boleh mempengaruhi sikap dan pemikiran hmm. saintifik rakyat Malaysia. Hmm. Dalam dua minit yang berbaki. Ini, Datuk berbalik kepada behavior menguasai science hmm. uh, bidang sains kita panggil sains lah, bidang sains dan teknologi kita jangan lupa tentang inovasi hmm. uh, inovasi ni yang sebenarnya uh, satu pemudayaan yang berkaitan dengan behavior yeah. jadi memupuk uh, inovasi bukan mudah hmm. cabarannya banyak hmm. jadi cabarannya uh, melibatkan concerted effort hmm. uh, keseruhan tindakan kita tu Bukan sekadar membangunkan war room untuk menyelesaikan masalah AIDA semasa. Masa. Kan? Masa. Hmm. Tetapi kita ada medium term dan long term plan. Hmm. Bagaimana uh, pemudayaan berkait dengan ekonomi hmm. yang ada asas sains, hmm. teknologi dan inovasi itu sendiri. Yeah. Jadi banyak rakyat menunggu, menantikan uh, apakah uh, dasar inovasi negara kita. Hmm. Antara yang kita perlu laksanakan ialah bagaimana uh, dasar inovasi sosial itu sendiri... Hmm. Uh, selepas mereka dapat membangunkan inovasi, kita akan serahkan kepada innovation enterprise okay. uh, ataupun social enterprise. Mm. Yang ini yang kita nak uh, bangunkan. Mm. Social enterprise ni yang menyebabkan mereka menjadi pengusaha, entrepreneur, mm. pencipta dan juga uh, researcher. Mm. Dengan adanya uh, rayuan kita supaya behaviour mm. untuk merayatkan sains, mengisahkan yeah. teknologi ini dipupuk Uh, ...bukan milik. Mesti seperti yang diberitahu memang... Uh, ...kita mohon supaya uh, pelbagai agensi kementerian ini... Mm -hmm. uh, mengadopsikan. Walaupun kita dah ada satu formula yang dipanggil... ...NTIS, National Technology Innovation Sandbox. Yeah. Di mana kita menempatkan pegawai-pegawai... Uh, ...dalam setiap kementerian supaya ada pegawai... ...yang berkaitan dengan inovasi. Mm -hmm. Untuk memaklumkan kepada setiap kementerian... Okay. Uh, ...apa perlu dilakukan. Mm -hmm. Dan tentu sekali saya mengajak... Uh, lebih ramai orang uh, masuk dan menguasai bidang hmm. teknologi dan sains. Okay. Dan teknologi yang terkini tentulah ada keutamaannya. Hmm. Contoh teknologi yang perlu kita pelupuri dan banyak kerja akan kita cipta hmm. iaitu bidang nano. Hmm. teknologi. Kedua, bidang electrical vehicle. Hmm. Uh, pembangunan bateri. Ya. Yeah. Nah, dulu kalau kita panggil Energi yang ada tu fossil energy. Hmm. Sekarang kita akan cerita pasal hmm. renewable energy. Oke. Okay. Tenaga yang diperbarui. Perbaharui sekali dia melibatkan pembangunan bateri yeah. yang perlukan nadi bumi seperti nikel, kobalt, mm. uh, lithium, yeah. iron phosphate yeah. yang ini teknologi dan grafin. Jadi mm -hmm. dengan adanya uh, penguasaan yeah. teknologi melalui behavior yang dipahamkan mm -hmm. dari pengkaj awal. Mm -hmm. dan disebarkan across the ministry dan rakyat dia akan diterima pakai. pakai seperti yang saya sebutkan tadi 46 teknologi itu saja memerlukan masa lebih panjang untuk kita beri suluhan satu persatu yeah. Datuk Seri terima kasih hmm. kalau diizinkan saya ingin